Islam itu tinggi tapi cara kita perjuang Islam juga mesti tinggi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam perpaduan, salam Malaysia Madani. Hari ini negara telah digemparkan dengan keputusan Mahkamah Persekutuan yang berpihak kepada sebuah pertubuhan Sisters in Islam menentang Majlis Agama Islam Selangor yang telah memutuskan menarik balik keputusan bahawa pertubuhan sistem Islam ini adalah satu pertubuhan yang sesat. Persoalannya hari ini ramai yang bertanya adakah Islam telah lemah di dalam kerajaan Malaysia Madani ini. Dalam isu dan kes ini ramai yang tanya Pak Tuan apa cerita pasal keputusan mahkamah yang libatkan sistem Islam dan fatwa kerajaan ataupun Majlis Agama Islam Negeri Selangor tu. Hari ini Pak Tuan nak bercakap sebagai seorang pengamal undang-undang Ha, kalau korang nak tahu, Pak Tuan sebenarnya seorang peguam Tapi peguam kecil sajalah, taklah hebat-hebat Jadi pada malam ni, Pak Tuan nak terangkanlah secara ringkas Apa yang Pak Tuan faham sebagai seorang peguam Bukan setakat seorang peguam, peguam Melayu dan seorang peguam agama Islam Bukan nak cari salah sesiapa, tapi supaya kita semua faham apa yang sebenarnya berlaku So untuk pengetahuan semua, kes ini bermula sejak 2014 Yang mana fatwa diwartakan di Selangor kata Fahaman liberalisme dan pluralisme agama adalah sesat dan nama Sistis Islam Forum Malaysia disebut di dalam fatwa tersebut. Makanya fatwa itu juga arahkan buku mereka dirampas. Laman web disekat dan masyarakat dijauhkan dari fahaman itu. Sis ataupun Sistis Islam bawa kes ini ke, ke mahkamah dan hari ini Mahkamah Perkestuan telah membenarkan rayuan Sistis Islam. Fakta penting untuk Pak Tan bagi, bagi tahu kat semua dan kita perlu tahu benda ini bahawa mahkamah tak putuskan bahawa fatwa itu salah dari sudut agama tetapi mahkamah cuma putuskan bahawa fatwa hanya terpakai kepada individu beragama Islam bukan ke atas syarikat ataupun NGO yang semacam sisters in Islam ini jadi berkaitan dengan kes ini Pak Tuan faham ramai hari ini dah mula risau dan umat Islam secara keseluruhannya bertanya-tanya mengenai dengan keputusan kes ini yang mana adakah ia melemahkan institusi agama ataupun agama Islam itu sendiri di dalam negara Malaysia ini. Ada yang tanya Pak Tuan bahawa semua fatwa hari ini ni boleh dicabar ke kat mahkamah? Kalau sistem-sistem dalam ni menang, liberal menang ke hari ini? Macam mana institusi agama nak dihormati kalau fatwa yang telah dibuat ni boleh dibatalkan oleh mahkamah? Dan bagi Pak Tuan, ini kerisauan yang wajar kepada rakyat dan terutamanya umat Islam di dalam negara ini. Tapi sebagai pengamal undang-undang ataupun peguam, Pak Tuan kena tegaskan kat sini bahawa mahkamah hari ini tak tolak Islam. Mahkamah cuma tegaskan sempadan undang-undang. Kalau nak hukum, kena ikut prosedur yang sah. Kalau nak arah agensi pusat, kena ikut saluran yang tepat dan betul. Niat baik sahaja tak cukup. Kaedah pun mesti betul. Walaupun begitu, kita semua tetap kena ambil perhatian dan iktibar dalam kes ni. Kerana pertamanya, bila fatwa tersilap daripada sudut perundangan, ia boleh menjejaskan kewibawaan institusi agama itu. Keduanya, keputusan ini mungkin akan digunakan oleh NGO lain untuk mencabar benda yang lebih besar lepas ini. Ketiganya, masyarakat boleh jadi makin keliru, terutama umat Islam. Kalau nampak agama macam kalah bila setiap kali dibawa ke mahkamah. Ada juga hari ini yang timbulkan persoalan pada peguatan adakah boleh tak kita rayu lagi kes ni jawapannya hari ini tak boleh kerana keputusan mahkamah persekutuan adalah keputusan yang tertinggi di dalam negara ini dan muktamad tapi ini bukan bermakna kita tak boleh buat apa-apa kita masih ada ruang untuk kita bertindak secara bijak dan berhemah jadi tan Cadangan Pak Tuan lah Yang pertama ni apa yang boleh kita buat ialah Bila nak keluarkan fatwa tu Pastikan betul-betul jelas siapa subjeknya Jangan sebut pertubuhan secara umum Tanpa sempadan undang-undang yang sah Keduanya Tubuhkanlah jawatan kuasa penyelarasan antara mufti Program syar'i dan program sivil Supaya setiap fatwa dikaji dari sudut hukum dan undang-undang negara Ketiganya perlulah berlatih pegawai agama dengan ilmu perlembagaan dan pengurusan risiko undang-undang supaya kita tak ulang kesilapan teknikal yang sama sebegini keempat yang berkaitan kerajaan ni mesti tampil untuk memimpin naratif hari ini ni kita tak boleh biar pertubuhan kah ataupun siapa saja rasa kefatwa ni boleh suka-suka boleh dicabar dan kita juga tak boleh nak kerah sampai orang takut nak bertanya dan kita juga kena pimpin-pimpin narratif kerana pembangkang semestinya akan akan tunggang isu ini akan main sentimen 3A dalam isu ini dan satu perkara yang Pak Tuan rasa sangat penting adalah kita kena berbalik kepada peranan majlis raja-raja why dan kenapa sebab dalam sistem kita ini raja-raja Melayu adalah ketua agama Islam di negeri masing-masing jadi majlis raja-raja boleh panggil satu sidang khas untuk semak semula kesan keputusan ini terhadap fatwa dan enakmen negeri yang keduanya boleh cadang penambahbaikan dari segi prosedur penggubalan fatwa dan pelaksanaannya supaya tak bercanggah dengan undang-undang persekutuan dan yang paling penting menjadi suara penyatu supaya isu ini tak dipolitikkan atau digunakan untuk memecah belahkan umat. Kalau majlis raja-raja ambil langkah bijak dan berpandangan jauh, kita boleh perkasakan semula institusi agama tanpa langgar sempadan perlembagaan. Jadi akhir sekali Pak Tuan nak sebut dengan jelas, fatwa itu penting tapi fatwa mesti digubal dan dilaksana dengan penuh hikmah, disiplin dan ikut undang-undang. Islam itu tinggi tapi cara kita perjuang Islam juga mesti tinggi. Kita bukan nak menang di atas kertas ataupun hanya di mahkamah, tetapi kita nak senantiasa menang di hati umat. Wallahu alam.